Sayyid Alawi bin Abbas al-Maliki al-Hasani merupakan salah seorang ulama Makkah terunggul di abad yang lalu. Beliau telah mengajar pelbagai ilmu Islam turat di Masjidil Haram selama hampir 40 tahun. Ratusan murid dari seluruh pelosok dunia telah mengambil faedah daripada beliau melalui kuliah beliau di Masjidil Haram. Dan ramai di kalangan mereka telah memegang jawatan penting agama di negara masing-masing. Beliau dilahirkan di Makkah pada tahun 1328 Hijrah menghafal Al-Quran ketika berusia 10 tahun dan menjadi imam sholat tarawih di Masjidil Haram. Pendidikan beliau belajar di Madrasah Al-Falah dan tamat pada tahun 1346 Hijriah, kemudian menjadi tenaga pengajar di madrasah tersebut. Beliau wafat pada tanggal 25 Syafar 1391 Hijriah atau pada tahun 1971 Masehi dan upacara pengebumiannya merupakan yang terbesar di Makkah sejak 100 tahun.